yan, Javis. Screw. O nga yan. Sok pasok. Hindi ka maling dyan. Ha? Ay, bro. Hindi ka maling dyan. Hindi ka maling dyan. Hindi ka. May kiss na yung anak mo eh. Uy, yung kulis. Saking yung manko dyan. Harap natin manso. Kala lang manko dyan. Nah, nggak nana intak kerana apa yang dia. Sekolah jok pasal kan, dah usah sekolah nama ya. Dengan tak boleh. Jadi, exam saya macam tu, foto kat tu kincuk na. Foto session. Cikgu foto grafer ni mau? Nampak blog video kan ima. Main ke bangun ikut bangun channel na. Sakka barek. Ni kedai kancang nak bawa main tak ku? Oh, tak ku setiap mana. Oh, okay bu. Gak swing ha foto sih senang di, style senang di. Mana tema bro? Hey. Nas surga ada, rek. Mesin bayi bayi dulu. First mati kau kena? Oh, first. Agaknya. Oh. Oh. Dia orang, dia bro orang di, ikhcam mana timnya foto kau tu tunjuk na. Tunggu ye, eh, katakan. Tengah tengah. Selamat. Dah ada nukci induk, ekcam ni si manjuk. Mana sangja pas mak mengbagap cewa ni. Ya bro, di mana takon? Malah kapin mak? Aida kena manjuk. Oh, hari kapcewa takon pas mak. Korai cik bama teruk. Ini korai rambut sorang mungkin tengun. Dah, jadi nombor ni saya tengok takkan. Nukci induk, dah awak sangat sangat marianu orang induk. Lao cina, chan mari playground cina gunung gen. Tengok sana, tak kei nok ciri nado. Oh, sini nak kata deh. Curah bi, tahu barang kita kiri nak tunggu macam. Cilau tunggu barang deh. Wah, cukup ban curah bi, saya bani nak kuzang gen. Kunci nombor apa? Diklat tu. Macam. Eh, wah sakit lah dia. Beautiful dog. Oh, gua nangin jo. Chan Mari si kang Cina. Kurbo kari ni kunde. Cikcak injuk dia. Hei, antum buat serap ayam kat di dalam. Eh, gua cina pada tempat yang tu ya. Nah. Tunggu kau sempat apa? Bolus nak main jok, wey wey wey. Tunggu kau mang. Oh, kau nak jok? Dapat cipta nak main jok? Handball, ngah handball. Nak tay jok tau tak? Rongguni main jok. Even if you want